Hi guys. Lama gila tak buat video kan. So I hope you guys are doing okay. Walaupun I pun tak okay. Tapi macam di rumah kan bosan. So I pun tak tahu nak buat apa kat rumah. Tapi I hope you guys are doing okay. So today's video, I'm going to do some unboxing of my pink Sakura collection. It's a huge parcel here. This collection is from apa? Fantech. Aku tak tahu nak sebut macam mana, but I beli sebab I nak buat PC setup and I nak semua colour pink. The huge box. Tapi this one from Malaysia je. I order kat Shopee. Oh, so dalam parcel ni dia ada bungkus lagi. I dah beli 4 benda. So ni dah buka. Dia bubble wrap and then dia bungkus lagi. Lepas tu dia masukkan semua dalam tu. First thing kita buka is apa yang nak buka dulu buka bulang bag. So this is the HG20 Shift 2 headset from, this is the brand Fantech. So this is the headset. It's pink guys. Dia ada microphone, built-in microphone. Okay, sebenarnya I tak pernah ada headset, tak pernah beli benda yang macam gini. Tapi sebabkan satu set kan saya pun belilah. But macam awkward. Sekejap, benda ni adjustable ke tak? Oh, this one is, oh dia macam getah. So benda ni akan stretch ikut kepala you. Oh macam tu. Dia ada logo kat situ. And then dia punya wire tu is waterproof. Yes, waterproof. Lama ni fikir. Okay, ni waterproof. Lepas tu this one dia ada audio jack dia. And then the USB. Cucuk kat PC. Box. Kita cerita pasal box juga kan. Benda ni nanti kalau you pasang, dia ada lampu kat sini. Lampu wire ni 200cm panjang. Panjang ni lagi mana banyak panjang? Lepas tu benda ni soft, dia kata soft leather. Lepas tu ada white LED. Tu je lah. So next kita buka is the mouse. Mouse is Crypto VX7. Yang ni dia pun ada dua version juga. Dia macam Sakura edition ni, dia ada dua version. Dia ada yang macam mid range punya price, and then satu lagi mahal sikit lah. Itu kalau you beli satu set macam 500 jugalah dengan dia punya benda-benda semua kan. So yang mouse ni I beli Crypto VX7. Dia ada colour lain juga. Dan dia ada colour putih, ada colour hitam, and dia ada specially for Sakura edition ni colour pink. Aku tak pernah beli mouse gaming macam mana, so kita tengok macam mana. Oh, like this ah. Be a gamer, be a winner. Mak, dia suruh I jadi gamer. Oh, gitu. But this one is not wireless mouse, ada wire like. Look at this. It's very soft pink. Macam pink dia lain. Oh lah, pink dia lain lah. Macam ini lagi soft, ini like pink. Another sound. So ada 6 button is, I rasa ni 1, 2, dan ada 3, 4. Ni tengah-tengah 5. Maybe ni 6 kot. Aku tak tahu ni untuk apa. Oh, dia matte, soft matte. So this is the logo. Okay, that's about the mouse. And then next kita pergi di RGB mousepad.
I mean like you guys kalau nak beli mousepad yang biasa, ada tau kat Shopee, RM20 lah macam tu. RM20 je. Tapi kan sebabkan I nak dia punya collection, so I belilah mousepad RGB ni juga. Some of my friends cakap macam tak payahlah beli, buat apa mengarut je, puzzle lah benda semua kan. Tapi I tak suka. I jenis kalau benda tu ada set dan you tak beli set dia, I rasa macam tak kena lah macam tu. That's me lah. Apa ni kata wanita yang tinggi testosteron. Okay. Beratnya. Oh, by the way, because this one is a branded benda, so everything comes with a warranty card. Thank you for purchasing Fantech products. Our products come with 12 months warranty from original purchase date against all manufacturing defects. Blah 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 blah. I rasa ni kena claim dekat kedai kot. So everything comes with a warranty card, even the mouse, the headset semua. This is the logo. Begitu panjang ni. And then this one, you boleh adjust the brightness. Dia wired. Benda ni wired ya. Ada wire. So yang ni you attachkan kepada benda ni, and then attachkan dekat PC. So that's about the mouse, the mousepad. Last but not least, of course, the keyboard, guys. This is the Fantech K613L Fighter 2. Benda ni dia ada numbering key sekali. Certain mechanical board dia separuh je, dia macam pendek macam ni je. So I beli yang ada benda ni sekali. It's a wired keyboard, of course. Everything comes with a wire. OMG. OMG, guys. Look closer. Wow. And the body is metal pink. Lepas tu, kalau you can see bawah ni kan, benda ni semua berlampu tau. Okay, saya bagi teaser dengan mechanical keyboard. Ni kalau tak siap juga tesis, saya tak tahulah. Pink. It's very cute. So that's all about my collection, I guess. I beli semua ni dekat Shopee je sebab nak keluar pun tak boleh kan. Kalau tak benda ni you boleh beli kat Loyat. I tak tahulah harga dia lagi murah ke, lagi mahal ke. You make sure yang you beli tu original. Macam tu. All the boxes dia akan tulis kat sini Sakura edition. Macam tu. Even dia ada benda lain lagi. Contohnya macam headset ni, dia ada punya stand tau. Tapi I tak beli stand dia sebab I rasa macam dah lah tu. I mean like benda ni pun dah banyak duit dah pakai kan. Macam buat apa nak stand kan. So benda yang I tak beli from the collection ialah dia punya stand. I rasa semua I beli kot. The price is, I would say, affordable lah. Berbandingkan I tak tahu lah gaming punya price macam mana sebenarnya, tapi bagi I sebab dia ada brand and then dia I would say limited collection because it's Sakura edition. So of course dia akan mahal sikit mana yang lain. Tapi kawan I cakap Fantech ni dia murah and boleh lah pakai macam tu, even for gamers. So I bukan gamers pun, I nak sebab colour pink. So reason I'm buying this obviously sebab I nak buat PC. This is my monitor. Tapi tak pasang lagi sebabnya PC I custom made. So PC
PC tu tak sampai lagi. Nanti I akan tunjuk, nanti PC sampai, I dah pasang monitor, I dah pasang PC, I dah cocok-cocok semua. Nanti I akan tunjuk lagi. I akan buat video about what monitor I'm using. Okay, PC I, siapa yang buat PC I, apa benda semua dalam PC I. So yang tu I akan cerita dalam next video. Okay, see you guys in the next video. Bye.